Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Muhammad Hafiz bin Abu Bakar Pelajar Semester Januari 2025 Fakulti Perniagaan Pemulisan Hari ini saya akan membuat satu kupasan Untuk tugasan MPU 3182 iaitu penghayatan etika dan peradaban 2. Kupasan kali ini kita mengenali lebih mendalam tentang perlembagaan persekutuan di negara yang tercinta iaitu Malaysia. Tahukah anda hak anda sebagai rakyat Malaysia sudah terjamin dalam perlembagaan? Apa itu perlembagaan persekutuan? Perlembagaan Persekutuan adalah undang-undang tertinggi negara yang menjadi asas kepada sistem pemerintahan Malaysia ia menetapkan hak, tanggungjawab serta peraturan yang mesti dipatuhi oleh kerajaan dan rakyat. Hak asasi manusia bukan sekadar konsep global tetapi ia telah lama termaktub dalam perlembagaan Persekutuan Malaysia. Nak tahu hak anda? Jom kita kupas. Pernahkah anda terfikir, adakah semua rakyat Malaysia benar-benar dilayan sama rata? Bolehkah kita bercakap sesuka hati? Adakah kebebasan agama itu mutlak? Jom kita fahami hak kita satu persatu. Pertama, merujuk kepada perkara lapan iaitu kesamarataan. Semua rakyat ada hak yang sama di sisi undang-undang. Tiada diskriminasi tapi ada keistimewaan untuk melindungi hak bumi putera. Contohnya, dasar ekonomi baru DEB yang diperkenalkan pada tahun 1971 yang bertujuan untuk mengurangkan jurang ekonomi antara kaum dengan memberi keistimewaan kepada Bumi Putra dalam pendidikan dan sektor pekerjaan. Ini tidak bermaksud kaum lain terpinggir. Hak keselamatan tetap wujud tetapi dengan pertimbangan tertentu untuk kesimbangan sosial dan ekonomi negara Malaysia. Yang kedua merujuk kepada perkara sebelas iaitu kebebasan beragama. Islam adalah agama rasmi tetapi setiap individu bebas mengamalkan kepercayaan mereka selagi tak ganggu ketenteraman awam. Contohnya, keputusan Mahkamah Persekutuan dalam kes Lina Joy 2007 menunjukkan bagaimana hak kebebasan beragama tertakluk kepada peraturan tertentu terutamanya dalam kes Murtad. Kes Lina Joy, Lina Joy Seorang wanita Melayu yang ingin menukar agamanya kepada Kristian memohon agar status Islam dipadam dari kad pengenalannya. Mahkamah Persekutuan menolak permohonannya kerana beliau tidak dapat pengesahan daripada Mahkamah Syariah yang mempunyai kuasa terhadap urusan berkaitan Islam. Kes ini menunjukkan bahawa kebebasan beragama di Malaysia ada batasan tertentu terutama bagi umat Islam. Jadi, adakah kebebasan agama itu mutlak? Tidak. Ia tetap tertakluk kepada undang-undang syariah bagi mereka yang beragama Islam. Yang ketiga adalah perkara 10, merujuk kepada kebebasan bersuara, berhimpun dan berpersatuan. Anda boleh bersuara dan berhimpun secara aman tapi ada hadnya jangan sampai ancaman keselamatan negara. Kita boleh merujuk kepada contoh perhimpunan bersih yang diadakan sejak 2007 bagi menentut pilihan raya yang adil. Jadi, bolehkah kita bercakap dengan protes semenang-menangnya? Ya, tetapi ada batasan demi kestabilan negara. Yang keempat adalah hak berkenaan dengan pendidikan yang merujuk kepada perkara 12 semua rakyat ada hak mendapatkan pendidikan yang sama rata tiada diskriminasi berdasarkan agama, bangsa ataupun jantina contohnya bantuan pendidikan seperti beasiswa kerajaan, PTPTN yang diberikan kepada semua pelajar yang layak tetapi dengan keutamaan kepada golongan bumi putera dalam beberapa program jadi, pendidikan itu hak atau keistimewaan? Ya, hak asas. Tetapi sistem sedia ada memberikan bantuan tambahan untuk mereka yang memerlukan. Tapi ingat, hak ini ada batasan demi keselamatan dan ketenteraman negara. Seterusnya adalah aplikasi dalam kehidupan seharian kita hak-hak yang termaktub dalam perlembagaan persekutuan bukan sekadar untuk dituntut tetapi ia juga dapat dilihat dan diaplikasikan dalam kehidupan harian kita sebagai contohnya hak kebebasan bersuara membolehkan kita berkongsi pendapat di media sosial atau semasa perbincangan di tempat kerja tetapi kita tetap perlu ingat bahawa ada batasan untuk menjaga keharmonian dan keselamatan negara hak kebebasan beragama juga memberikan ruang kepada kita untuk mengamalkan agama dengan bebas tetapi kita perlu menghormati undang-undang yang mengatur hal ehwal agama di negara kita Selain itu, hak kepada pendidikan memastikan bahawa semua individu berpeluang untuk belajar dan meningkatkan diri tanpa diskriminasi berdasarkan latar belakang mereka Sebagai rakyat Malaysia, kita juga perlu menggunakan hak kita dengan bijaksana dan bertanggungjawab supaya negara kita terus maju dengan masyarakat yang harmoni dan adil. Sebagai rakyat Malaysia, kita harus bangga kerana negara kita menjamin hak-hak asas ini tetapi hak bukan sekadar untuk dituntut, ia perlu digunakan dengan tanggungjawab. Hashtag hak asasi, hashtag perlembagaan Malaysia, hashtag bangga jadi rakyat Malaysia.